Masiratan silata sid masirun masirun misyarun saraya sri sirayatan wa masran wa zaka masriyun isri la tasri yaqi wiqayatan wa zaka mawqiyun qila taqi shawa yashwi mashwiyun ishwi la tashwi mashwan mashwan Allah Allah Adama Adimun wa zaka ma'dumun idim la ta'dim ma'dimun wa ada la ta'id fa aya fi ufayatan ya Allah fi la ta'fi fa'ala yaf'alu fa'lan if'an fataha
تفتح وضع يضع ودعا وموضعا موضوع ضاء لا تضع يفعى ميفعون ميفعون نا آيان آنا آيان ومن أن نائن وزكا إن أ من أن من أن نشأ ينشأ نشأة ومن شأ وذاك منشؤ لا تنشأ منشأ منشأ رأى يرى رؤية ومرأى رأى لا ترى فإلى يفعل فعلا ومفعلا فهو فاعل مفعول افعل لا تفعل الله علم يعلم علما ومعلما فهو عالم معلوم اعلم لا تعلم معلم معلمون عضا يعد عضا عقد معدود عد لا تعد معد معد وجيل وجلا وجل موجل إجل لا توجان موجل يابسا يبس يبسا وميبسا يابس ميبس إبس لا تيبس خاف يخاف خوفا خائف خاف هابا يهب هيبة ماهب هب لا تهب راضيا ارضى لا ترضى خاشيا يخشى خشية ومخشى فهو خاش وذكى مخشي اكشى لا تخشى مخشى مخشى واجيا يوجى واجا وموجا فهو واجن موجيون إجاء لا توجاء موجا الله طوية قوة طوي راوية اسم لا تأسم مأسمون مأسمون بائسا يمسوسا ومبأسا فهو بائس وذكى مقوس إبأس لا تبأس مبأس مبأس بريئة وقرأت
بريئا يبرأ براءه Kena klik apa lah. Klik apa. Ada janji dah. Sebelum pada kata baru ni. Kalau siapa tak ingat tu. Tu. Dalam bab pertama dan bab yang kedua. Kena ingat. Al-babul awan dan al-babul sani. Semua kena ingat ibu boleh dah. Ni dah belik lagi. Ada juga. Adama yakdamu lagi. Adaman. Maknanya. Ada lagi hopesin tak sungguh. Tak siap sungguh lagi. Nak hop sungguh. Tekal luar tu kena usaha dengan apa. Sikit-sikit guna masa luar-luar kita. Kita ngapa ingat. InsyaAllah kita akan komunikat lagi. Kalau duk tupe skoda nak main ngapa dalam masa mengaji saja, ia tak padai. Ia tak cukup. Sebab otak kita tu banyak perkara. Kek-kek hanu, alpiah pula, jerumiah pula. Tu. Macam-macam mata kena duk ngapa. Berarti kalau tak guna masa luar untuk ngapa tu, dia tak akan ingat. Maka kita kena usaha, ambil masa kita tu. Sebelum tidur atau sebelum bangun subuh tu bangun awal, misalnya kita bangun awal sikit. Kita guna masa sebelum pada orang komat tu. Kita apa? Kita belajar, kita ngapa hok kita itu. Padahal kita duk main saja. Tu masa tu barokah lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqadatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antan alimun hakim. Wa la hawla wa la quwata illa billahin aliyin azim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا ربنا يا رب العالمين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين قال المصنف رحمه الله تعالى الباب الثالث فعلى يفاعل مفاعلة وفعالا وفعالا موزونه قاتل يقاتل مقاتلة وقتالا وقتالا وعلامته أن يكون ماضيه على أربعة أحرف بزيادة الألف بين الفاء والعين وبناؤه للمشاركة بين الاثنين غالبا وقد يكون للواحد مثال المشاركة بين الاثنين نحو قاتل زيد ومثال الواحد نحو قاتلهم الله تدي ان شاء الله ده kata musannif rahimahullahu taala cuba kita tengok
Al-Babu Salisu. Bermula bab yang ketiga. Ialah fa'ala yufa'ilu mufa'alatan wa fi'alan wa fi'alan. Masya-Allah. Kata musannif rahimahullahu taala, al-babu ats-tsalisu, bermula pintu bab yang ketiga. Bab yang ketiga daripada berapa? Daripada tiga. Dia ada semua tiga bab. Al-babu ats-tsalisu ay min salasati abwabin linnaw'il awwal. Kata kira-kira sungguh tiga bab. Kita dok bicara masalah PE tiga huruf hak tamah atas dia pula. Asalnya tiga, kemudian ditambahkan ke atas tiga tu. Maka tamah atas tiga tu terbagi tiga bagai. Ada tamah satu huruf, jadi empat. Ada juga bagai yang kedua tamah dua huruf, jadi lima. Campur dengan tiga hak sah. Ada juga tambah tiga, jadi enam. Ha, campur dengan enam, tiga haksah. Maka tiga nauk tu, ada tiga. Nauk pertama orang panggil sulasi mazid satu huruf. Nauk yang kedua orang panggil sulasi mazid dua huruf. Nauk yang ketiga orang panggil sulasi mazid tiga huruf. Gitulah kira mari. Maka nauk yang pertama, bagai yang pertama, yang ni yang asal tiga, tambah satu tu, ia becek tubik tiga bab pula. Bab pertama, apa dia? Af'ala. Asalnya fa'ala ya, tapi ditambah hamzah. Ditambah hamzah pada awal. Biziyadatil hamzati fi awwalihi. Jadi af'ala. Asalnya karuma, tambah hamzah jadi akrama. Tu dia. Kalau kita kata apa? Jalasa ajlasa, kharaja akhraja, hang kita tambah hamzah. Tu bina dia keroliknya ta'diyah. Ada juga hak lazim. Lepas dah tu, bab yang kedua fa'ala. Asalnya fa'ala, pertama gi huruf jenis dengan in pa'e. Fa'ala. Tu. Asalnya tawafa, kita tambah tawafa, mata mawata. Kharaja, kharaja. Itu Allah aku lihat. Katakanlah kota'ah, kota'ah. Kata wazir itu, kata wazir. Kota'ah asalnya makna apa? Memutus. Kalau kota'ah, banyak memutuh. Banyak memutuh, banyak memutuh. Taktik-taktik ni apa? Hece-hece ke panggil. Itu. Itu taktik. Maksudnya banyak kali memutuh. Habis itu. Itu je lah belakang tu. Atawazir tu. Fa'ala. Nengok bab yang ketiga daripada menauk yang pertama tu. Untuk klik ke humi sikit tu ya. Bermula bab yang ketiga. I mean. Min minasalasati. Ataupun. Min abwabis salasa. Minal abwabis salasati. Linnaw'il awwali. Kalau kita takdir dulu itulah, maklum dah. Bermula bab yang ketiga daripada tiga bab tu ialah khobar. Qasad lafaz tu khobar. Qasad wazan itu khobar bagi al-babu. Ialah fa'ala. Ialah bab fa'ala. Yufa'ilu. Ay wa yufa'ilu. Hazahru atop. Hadha huruf atop. Mufa'alatan ay wa mufa'alatan. Asalnya dia beratop belaka tu, dalilnya fi'alan yang datang wa mari. Kerana hak tu tu ya sama'i, ya wa juga. Winapa kata ada juga. Padahal kalau kia sungguh, wa huruf atop ada belaka tu.
fa'ala wa yufa'ilu wa mufa'alatan wa fi'alan wa fi'alan. Nampak tu dah? Aha, nampak tu. Jadi wa yang datang mari tu ya isyarat dah. Sebenarnya kalau tak ada bubuh wa pun tak apa. Fa'ala yufa'ilu fa'alatan fi'alan fi'an. Boleh tak? Boleh. Tak ada masalah. Tapi yang dia datang menzahirkan huruf atop mari tu winapok kata masalah fi'alan ni dan fi'alan ni dua wazir hak kemadiyah tu hak tu tu hak kena nanti dengar orang Arab. Kecek. Kita nak buat gamuk-gamuk kiyah tak leh. Kalau nak kiyah-kiyah nak tasrih kot sekadar mufa'alah tu ialah hak nak boleh kita kiyah. Kalau kiyah atas hak tu je tak salah semata. Sebab hak tu orang panggil masdar kiyasi. Ha, nanti kiyah tengok. Bermula bab yang ketiga ialah wazan fa'ala. Wazan fa'ala. Kosatkan wazan tu khobah. Ialah wazan fa'ala. Orang panggil bab ni bab apa? Bab fa'ala. Kata-kata gitu. Wa yufa'ilu dan yufa'ilu. Pakai mudarat dia. Tapi orang tak kecek mana kata bab yufa'ilu tu. Cek bab fa'ala. Bab yufa'ilu ke? Ha, boleh kata. Tapi jadi pelik sikit dengar. Bab yang ketiga ialah fa'ala yufa'ilu. Wa mufa'alatan. Ha, bab gapok? Bab mufa'ala. Ha, tu orang kecek juga. Ha, hak tu kadang-kadang ibarat dengan masdar. Kadang-kadang ibarat dengan PMAD. Bab fa'ala. Bab mufa'ala. Mufa'alatan. Mufa'alatan tu masdar. Masdar. Fa'ala, PMAD, yufa'ilu, PMudorek. Lepas tu PMudorek tu tambah gila. Yufa'ilu, yufa'ilu, tufa'ilu, upa'ilu, nupa'ilu. Yufa' pula situ huruf anak itu tu kalau nak bubuh. Yufa'ilu. Lepas tasri tu 14 pula. Yufa'ilu, yufa'ilani, yufa'iluna, tufa'ilu. Tufa'ilani, yufa'ilna, tufa'ilu, tufa'ilani, tufa'iluna, tufa'ilina, tufa'ilani, tufa'ilna, upa'ilu, nupa'ilu. Tu tasri tu baik je 14. Tu di PMudorek saja. Katakanlah. Tu. Lepas tu, Fa'mun Madi pun ya tu baik 14. Fa'ala, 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 fa'alu, fa'ala, fa'ala, fa'ala. Tak apa lagi. Ya 14 pula situ. Jadi kalau ingat sehuruh ni, ya boleh, kalau kita ngaji geti tasrih. Kalau kita geti tasrih ni dah, ya labur dah. Allah. Ingat satu kelimah, boleh berpuluh-puluh kelimah mari. Ingat satu kelimah ya, tapi boleh ingat satu PE ya, boleh puluh-puluh-puluh PE mari. Boleh ketika tengok-tengok ni. Ha, jadi nak kecek tu jadi boleh tak kena ngapa banyak. Ha, tu dia. Habis itu mufa'alatan, mufa'alatan nak panggil masdar. Masdar kiyasi orang panggil. Ya, masdar kiasi. Masdar. Lepas tu tak masuk lagi. Masdar kiasi. Masdar yang dibangsa kepada kias. Boleh kita buat kiah dengan hak lain. Kalau orang tanya, hey, masdar bagi qatala tu gapo? Kita kata masdar dia muqatala. Ha? Oh, kena. Sebab kita boleh kiah atas mufa'alah. Hey, khatabah. Masdar dia ke apa? Mukhatabah. Ha, tak apa. Kena. Kalau orang tanya gitu, jawab kena. Hei, tak tahu. Lagu mana pun bila orang tanya masdar, boleh kita buat kiyak atas hak ni. Hak ni orang panggil masdar kiyasi. Hak lurah hantar mari, hak lurah letak mari untuk beli kiyak dah atas dia. Kita boleh buat pelaga dah. Ha, tu. Jadalah. Masdar dia ke apa? Jadalah. Mujadalah. Nazara. Ha? Munazara. Naqasha. Munaqashatan. Katabah. Mukatabatan. Tak pandang lagi tu.
Ada nak kiyah. Majid tak lagi eh. Memajid lagi. Tak majid lagi. Kalau tak majid lagi tak ada kiyah. Majid lagi ni. Majid lagi. Memajid dah. Itu katakanlah. Apa lagi? Saro'a. Musaro'atan. Syaroka. Musyarokatan. Itu ialah kata wazah tu laku. Orang panggil kita boleh kiyah atas masdar. Itu masdar yang pertama dikatakan masdar kiyasi. Hak ni ni ikut letak. Boleh kita pelagur dengan ia berlaku. Kena berlaku. Kalau kita seri atas masdar ni, ia kena. Kerana ia kena atas hak kiyah. Kiyah hak luah dah. Wapi'alan. Ni atap lagi. Ini masdar yang kedua orang panggil. Fi'alan. Masdar yang kedua bagi bab fa'alan. Ada juga. Ada orang Arab. Wak lagu tu juga. Ada satu masdar bagi mufa'alah. Masdar bagi fa'alah. Itu fi'alan. Oh, fi'alan. Fi'an. Masdar fi'alan orang panggil. Wa fi'alan. Dan masdar yang ketiga. Fi'alan. Tambah apa ni? Tambah ya lagi. Fi. Pasal ni tak ada ya. Fi'alan. Yang kedua. Fi'alan. Ni masdar yang kedua. Dua-dua masdar di belakang ni. Orang panggil masdar apa? Masdarun sama'i. Masdar sama'iyun. Masdar yang dibangsa kepada dengar. Masdarun mangsubun ila sama' minal Arab. Jadi masdar yang dibangsa kepada kena nanti dengar daripada orang Arab. Maknanya kalau Arab tak kecek, tak lewat kiyah main. Kita kena. Kena dengar. Hey, kalimah tu dia kecek ke tak? Dorobah. Apa masdar dia? Apa masdar dorobah? Ding-ding-ding takut orang kata tak majik. Dorobah apa? Mudorobatan tu masdar dia. Lepas tu orang kata, hey, lepas tu dirob. Dirob ni masdar dia tak? Kita nak kiyah tak? Tak boleh kiyah. Kena tengok dulu arak kecek ke tak diroban. Kalau tak kecek tak lewat kira. Tak lewat tulis main. Lepas tak kecek tak guna. Lepas tak guna kita nak buat kiyah atas dirob. Tak boleh. Dirob tak boleh juga. Tak kiyah tak. Sebab hak tu sama'i juga. Jadala. Yujadilu. Mujadalah. Mujadalah ada. Mujadalah. Lepas tu. Jidal ada. Jidal. Jidal ni. Wala jidala fil hajj. Adalah sebut Al-Quran kan. Kalau taklah sebut. Itu dia. Apa dia? Faman. Apa dia? Al-Hajj ashhurum ma'lumat. Faman hajj. Buka. Apa dia? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa dia? الحج أشهر معلومات فمن أبا ريا فمن حج فيهن فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج جدال جدال ni jangan bala bantah. Ada orang kecek Allah Taala guna sendiri pula tu. Ha tu lugah yang fasih fusha. Banyak semua orang kecek lagu tu. Tu malaikat lurah ahli zaman. Zaman tu dia kita moyo. Jidal. Gitu. Sebab tu fi'an ni lurah bagi ahli zaman. Adapun fi'an ni lain daripada ahli zaman je kecek fi'an. Ala aku lihat orang Arab berlaku mari kecek tu. Tu. Fi'an.
Ha, tu qatala yuqatilu muqatalatan, ada juga qital. Ha, qital ni dalam belakang tu. Ha, tu. Nampak tak? Ra'a yura'i mura'atan riya. Riya, ha, tu riya tu daripada wazif fa'ala. Riya fi'an atau wazif tu. Jelah belakang. Kalau kita pandang bakning-bakning besar ni. Bakning besar. Bak yang ketiga ni. Kalau kira salah satu bak yang penting juga. Maksudnya bak yang penting. Kena ingat benar-benar. Padahal semua mesti kena ingat semua. Cuma, hok kena nen sikit. Bak ni salah satu daripadanya. Habis itu. Eh? Bak yang mufa'ala. Orang panggil masdar. Apa? Masdar ke apa? Masdar. Kiasi. Dua, tiga lagi. Orang panggil. Sama'i. Kalau kita mengaji lagi, ada lagi satu masdar pula. Tapi syat sangat. Maknanya ulama tak nak terima lagi. Tapi ada fi'an. Fi'alan. Satu lagi. Tu qital. Kizzab. Tapi setengahnya dia tak terima lah. Tak terima masdar tu. Kiagi mari, hok jadi setuju mari dua. Hok belakang tu ya. Fi'an dan fi'an. Fi'an dan fi'an. Hok sebagai sama'i. Hok disetuju. Habis itu. Ala kulihan kosak lafad semua wazir tu khobar bagi al-babu as-salisu. Bermula bab yang ketiga ialah wazan. Fa'ala yupa'ilu mupa'alatan wa fi'alan wa fi'alan. Sebenarnya ia bukan wa tu ia kena ada berlaku fa'ala wa yufa'ilu wa mufa'alatan wa fi'alan wa fi'alan. Ada berlaku tapi ia hazah orang panggil atop bihazfil atib. Atop dengan sebab hazah huruf atop. Ya kia lagu tu. Habis itu. Kalau ni soal seakek-akek hak tulur dah seakek-akek gitu dah. Adapun wa fi'alan tu ya lain-lain lurah sikit orang kecek lalu tu ya atah mari suku. Wa fi'alan wa fi'alan. Habis. Mauzunuhu qatala yuq. Ni ada dua-dua dah. Mauzunuhu qatala yuqatilu muqatalatan wa qitalan wa qitalan. Aliyaman kecek qital. Bukan gidal. Jadi gopo dah. Bukan gidal. Gidal. Gi lah dah. Jadi go. Qatala yuqatilu muqatalatan wa qitalan wa gidalan. Gidal. Ya gidal pun dah. Jadi yo tu dia tak mau main. Habis itu. Kata musannif, mauzunuhu bermula timbangan. Mauzun tu maklum dah. Bermula timbangan baginyo, bagi al-babis salis. Ataupun bagi bab fa'ala. Timbangan bagi bab ni, timbangan ni, lapa yang dibuat timai akan dia. Mauzunuhu yang ni, lafzun mauzunul lahu. Lafzun mauzunul mukhtassul bihi. Itu maklum dah. Bermula lapar yang ditimbang akan dia. Akan lapar tu. Kita timai lapar tu. Timai dengan fa'ala lah. Ditimaikan dengan fa'ala. Yang tertentu ia lapar tu. Bihi bil babi salis. Tertentu dengan bab yang ketiga ni ya. Kalau maklum dah kita takdir. Itu dia. Lapa yang dibuat timai akan lapa tu dengan pa'ala. Ambil gi timai dengan pa'ala. Pa'ala tu tak nanti siap dah. Waktu haksa. Ambil lapa ni gi timai sama berat. Mauzun dia tegak apa? Timbangan. Ya timbangan masa learning. Ya kira dapat so. Ya dah. Ya mata kelo ya so. Ya okay? Ya so. Bila mata kailu tu so, ya so down lagu tu. Bila timbangan tu nampak so lah learningnya. Timbangan tu kena ke benda yang kita timai. So ya. Padahal timbangan masa dulu, ya dapat dua. Dua ke mana? Ya mata kailu ya ada dua. Dua down lagu tu.
Lepas tu batu tu, batu skala tu duduk sini. Lepas tu timah bila sama berat dengan hok ni, ambil barang mari timah. Pak sama berat. Hok ni timbangan. Hok ni timbangan. Faham tak? Ambil mari timah. Suka wis sama deh, sama berat. Tu timbangan orang lagu tu. Sama berat. Sebab tu mauzun ni macam-macam. Mari tok. Mauzun bih ni, wazan ni, so ya. Kecil mai. Dan mai. Dan lah. Oh, buat tu tak si tak faham ni, si ya ni. Tak faham, faham tak? Faham tak? He? Faham? Ha, tak apa weh. Kalau faham. Mujur. Tu dia. Ya kata mauzun dia tu ialah qatala. Kok mauzun tu mubtada. Tu maklum dah tu kalau orang pandai kira ya puah dah dengar. Tapi kalau orang tak reti lagi, dia tak puah lagi dia dengar apa? Mungkin dia tak reti molek lagi. Kalau dia reti molek siapa ke dia boleh duk hurai sendiri dah, dia dengar apa dia rasa puah. Tu cek kata bukan puah dah rasa. Rasa dengar hak tulah. Cek kata dia tu mahal dah. Mahal dah. Kalau waso tak lagi, kena belajar lagi, kena ambil lagi, kena kacau lagi. Jangan waso puas. Jadi hok tulah. Hok tulah pun boleh royak gedak baik tu. Kalau boleh royak tak apa. Kalau hok tulah tapi mu tak boleh royak lagi, kalau wak ibu boleh royak dulu. Boleh ah. Habis itu. Lepas tu lepas ni kena mengajar budak-budak pula lah. Bila kita sikit lagi ni, budak setahun dua lagi kita jadi abang pula. Lepas tu budak baru masuk jadi adik kita. Bila adik kita ia minta mengaji dengan abang, abang yang nampak mengaji sikit, ia minta mengaji dengan bina. Mengajar dengan bina dia pula. Dah sikit lagi ajar dia. Kita kau mengaji yang besar lagi. Ya apa tu, budak baru tu sebagai permulaan kita mengajar dia. Tu cara nak lebih cepat boleh. Tapi dia tak reti, tak boleh mengajar lagi. Yang duduk kacau, gina mengaruk gitu tu letih. Letih orang mengajar sendiri, letih orang mengaji. Gina mengaruk gitu. Gina terbang, kalau gina terbang orang mengaji pun letih. Orang mengajar pun letih. Ia rasa gina terbang. Tak boleh. Habis itu kata musannif rahimahullah taala mauzu'nya ialah qatala yuqatilu muqatalatan wa qitalan wa qitalan ai masalan. Ya kena kata muqatalatan ai masalan. Betul masalan tu boleh tak di muqatalah pada tu. Sebab qitalan tu nak tok atas ia belaka tak leh. Dia tu samai. Nak buat misal ya tu. Kadai-kadai satu masdar, satu pe'e tu ya, dia sampai sekat pi'alan je. Tapi nak tahu boleh pi'alan juga di segi luah Yaman. Gitan. Qatala. Qatala ni makna gapo? Qatala tu makna apa? Qatala yuqatilu muqatalatan ay masalan. Qatala tu makna apa? Qatala. Asal qatala tu makna apa? Makna apa? Bunuh. Kenapa mak? Membunuh. Membunuh dengan bunuh ni supa dah mak? Tak supa, tak supa betul me tu dah. Tak serupa dengan betul bubuh me tu tak? Itu. Tak serupa ke mana? Bunuh dengan membunuh serupa ke tak? Mabuk daging rebel lagi. Ada pendaging lagi. Tak yoi lagi ya daging tu dah. Lagu mana?
you know, apalah kau kira. Asal qatala ni bunuh, bunuh, membunuh. Bunuh itulah, bunuh. Itu masdar dah. Mem tu winapok takdiah ya. Kalau bahasa Melayu kita, kalau kita mem tu winapok mu takdiah. Pukul, memukul. Itu winapok kata mu takdiah. Terpukul lah winapok kata mu tawa'ah. Dipukul winapok kata kena pukul. Tak itu ke? Pukul hak tu lah asal pukul. Maka hak ni pun serupa tu juga. Allahu Akbar. Janganlah. Ya Allah, ya Rabb. Qatala yuqatilu muqatalatan. Bunuh asalnya qatala. Tapi kita nak buh makna lagi tak boleh. Kena kena bina uhu dulu. Barulah kita fasai makna boleh. Bina gopo. Asal qatala tu bunuh lah. Ketika yang disulasi mazid tu. Yuqatilu muqatalatan. Wa qitalan qital. Qital ni Allah ada. Tu. Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum. Allah Ta'ala kata kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa syarrul lakum. Allah Ta'ala kata dah qital wa qital. Habis itu kat tu. وَقِتَالٌ وَعَلَامَتُهُ أَنْ يَكُونَ مَاضِيهِ عَلَى أَرْبَعَةِ أَحْرُفٍ بِزِيَادَةِ الْأَلِفِ بَيْنَ الْفَاءِ وَالْعَيْنِ. Sikit lagi kalau gitu kak. Oi baru 7-5 minit ya. Baru sangat ah. Gi lagi. وَعَلَامَتُهُ dan bermula tandanya. Tandanya, tanda baginya. Bermula alamat, alamat bahasa Arab, bahasa Melayu kita. Bermula tandanya. Tanda baginya. Bagi al-babi salih, tanda. Bahasa kita lagi, percaman. Percemeh. Tutup bahasa Melayu, percaman, tanda. Dalil-dalil Arab dah. Alamat-alamat Arab dah. Guna kena bahasa Arab pun panah. Bahasa Melayu kita pun asal kena boleh juga. Ingat orang ngaji Arab semata. Sebab bahasa Melayu, bahasa ibunda pun tak boleh ingat. Kecek jadi tukar takir. Yang malu kot orang. Orang Melayu pelek Arab ni tak malu. Kalau orang Melayu pelek Melayu tu jadi malu. Orang Melayu pelek siya tak apa. Orang Melayu kecek Melayu pelek tu haa. Hak tu kena malu ke orang ya. Tak ada ke? Masa dia dah. Gemung-gemung kacau arak apa pun. Aduh, arak-arak pun arak badawi. Tak apa kawan bukit arak. Tak apa kawan bukit arak. Boleh tahu ni, alhamdulillah dah. Biar getik sudah. Boleh panah minta nasi, demo sudah. Kata. Uri tu, ruz minah. Ruz dah, ruz. Benda boleh sebutkan apa-apa. kalau kacak Arab kena giming. Yo hunga gaduh-gaduh yang kata. Kali nak pergi bong ustaz eh. Pergi bong. Masa nak pergi bong. Apa bong ke apa. Nak pergi kecing baulun. La ilaha illallah. Suka kita. Nak pergi bong ustaz eh. Bong, bong, bong. Apa nak pergi bong apa. Lagi kecil ni bau leng kata dia. Arak dah Melayu. Ha, tu orang panggil arak, arak cerong. Ha, tu tak apa. Tak apa. Kita bukan orang arak asah. Tak apa. Nak boleh kecek arak pasal masuklah syurga esok. Kena cakap pek ahli syurga, cakap pek arak dah. Tapi kecek arak belaka dah. Esok satu lurah. Allah. Esok ni. Dia sendiri. Dia panggil dia tukar sendiri. Dia tukar sendiri. Kita tak. Aku nak kecek Nayu tak boleh. Dia jadi sendiri. Dia jadi sendiri. Jadi uruh. Dia seolah terberanak semula. Celak mata mari. Kecek Arab. Seolah kata gitu.
Tu kalam ahli jannah bahasa Arab. Tolak kubur reti sendiri malaikat man rabbuka man nabiyuka ya reti sendiri. Tidak kena bimbing. Tapi tekan ni tak apalah elak-elak oh belah. We running ya sebenarnya running. Tak kena takut salah. Yang takut silap salah, salah silap tu rasa dia kita bukan tuai lurah dia ke. Habis itu. Kata musannir rahimahullah dan bermula mauzun dia tu ila qatali qatilu muqataratan wa qitalan wa qitalan wa alamatu dan bermula tanda baginya. Alamat tanda yang menunjuk ia atasnya wa alamatun dallatun alaihi. Bermula tanda baginya bagi bab yang ketiga wa alamatun dallatun alaihi alal babis salisi. Dalil yang menunjuk kata PA 1 PA tu datang di atas bab yang ketiga. Mana dalil? Wa alamatun dallatun ala annal fa'la ja'in alal babis salisi. Dalil alamat yang menunjuk bahawasanya PA itu datang ia di atas bab yang ketiga ni takdir dah tu dah dulu. Ada dah waso bila ho. Lepas-lepas dulu dah betul bak ana tak ingat pasal kecek dah sekali. Alamat dia je ialah ayyakuna madihi ala arba'ati ahrufin. Tu rasa dia kogi dah kogi. Ya kita halu ni rasa dia kalau nak mai we halu si kena mai kita halu. Yang mai kita besar, kita besar lama abih. Kitab besar tu kita nanti nak baca ketika kita sudah mahedah dalam kawaid. Nak main kena main di mata-mata ni. Sebab ia sikit rengkah-rengkah. Bagi kita nak main-main pun jadi habis sekali gerti nak mahedah. Ni kena kira ekrok lagi kitab besar gup. Apa yang kira wa misalu zalika. Zalika. Dah takde kau. Oh main lagu tu. Dah jam hari dulu tu pun boleh setengah baru. Tu ni ya kena mana orang dulu tengok kitab usaha saya tak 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 tepat dobek-dobek ni hop pasal selit-selit hop pasal sulit-sulit sikit ya orang dulu kita kitab besar pun nampak penunggung kitab besar orang besar orang besar tu ya boleh tok dah ya kena tulis juga cuma tak banyak seperti itu. Tak itu. Kita sebab poin ditulis banyak kita lalu. Kita orang halus nak ngaji kitab besar. Kisah ditulis banyak kita lalu. Tak ada dengan tu eh. Nampak dah. Kena potong banyak kisah tu. Tu eh halus nak pakai baju saya besar. Bila pakai baju susuk kena kerak-kerak. Kena jahat kena. Besar berlaku. Lagi-lagi dah. Bahawa ayyakuna madi ialah bahawa adalah alamat dia ialah bahawa adalah bahawa hasillah madinyo madi bagi albab salis ayyakuna tu era jadi gapo jawab sikit kenapa alamat tu erat jadi apa? Ya. Apa dada? Tak berani. Malu apa? Malu apa? Puk kita berlaku. Alamat tu erat jadi apa? Mubtada. Baik. Alamat tu muda'u. Muda'u ilai. Mana khabar dia? Ayyakuna khabar ni kena isim ke? Ayyakuna ni isim tak? An takwi masdar. An tu an kelimah po an sendiri. An? An kelimah po an sendiri. Harah. Harah gopo ke panggil? Harah amin. Harah nasak. Lepas tu lagi pula ia masuk takwi masdar dah.
Alah nasab maknanya masuk nasab fi'il mudarek. Ayakuna. Tapi nasab. Lepas satu lagi kejap dia. Ta'wil masdar. Memperacukan masdar. Oh, apa makna ta'wil masdar? Apa makna ta'wil masdar? Masdar-masdar ni go apa? Bukit kereta ke masdar? Masdar ni gapo? Huh? Ta'wil masdar. Apa makna ta'wil masdar? Ta'wil pe'en wiyadi masdar. Gitu lah. Ta'wil pe'en hok lelaki dia. Ta'wil benda hok lepas pada dia wiyadi masdar. Tu panggil ta'wil masdar. Bukan ambil gi ta'wil diri masdar tu. Dia masdar ada tak kena pergi ta'wil pun. Tak itu ke? Kenapa tak? Kalau itu ta'wil masdar. Apa ta'wil masdar jadi kena? Gena menjadi kaunung gitu. Masdar bagi ke apa kaunung? Eh? Kaunung tu masdar bagi apa? Ya. Kana. Pema di kana. Ya mudarat dia ya kun. Masdar dia? Kaunan. Kaunan. Lepas tu ambil masdar tu. Buat ke apa? Buat jadi khabar bagi alamat tu. Lepas tu baca gana bila jadi kau dah. Kaunu ke kauna ke kauni. Kaunu. Jadi khabar. Kaunu. Tak itu ke? Lepas tu mustatir dari yakunu. Isim yakunu duduk mana pula. Peraca rumah ya habis dah. Duduk mana. Ha? Ha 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 ha. Kena tipu dah tu. Nak kena tipu. Orang hala upai sikit ya puak lalu. Eh? Jadi apa madi? Isim bagi aku. Dalam tu tak ada mustatir lagi kan? Tak ada pasal ni? Pening-pening. Jangan. Orang kita nampak senyum gitu ya. Jangan disengka senyuman kera bukan berarti kasih. Senyuman kera bukan berarti kasih. Kera ada senyum kemung tu, dia bukan kasih kemung. Ingat yang nak kikir. Berarti kita ni, nanti dia mahu senyum, kita rasa baik dah ya dengan kita. Yang ni, kena ada perhati sentiasa jaga diri kita. Ingat orang nampak nak, tuan-tuan, haa, apa dah tu? Kena, apa kikir dia? Kera senyum semata, kan maksud dia? Padahal dia hendak punggung kita. Padahal dia hendak orang yang senyum-senyum. Apa gigi apa? Dia bukan kasih. Senyuman kera bukan berarti kasih. Orang tua kata. Kalau itu yang ingin sangat. Isin dia duduk mana? Isin dia madihi. Isin dia madihi. Jadi kaunu madihi. Gitu dah dah. Alah mana khobakana kalau gitu. Ada isin madihi dah. Mana khobak dia ya? Mana khabar dia nya? Ha, siaplah. Aku pandai cari iseng je. Khabar tu. Mang pula khabar dia nak mang. Tepat takluk Allah. Ya pandai agak dia. Ya plek sikit jawab tapi kena. Tepat takluk Allah tu. Tepat takluk Allah tu khabar. Kena juga dah. Muta'allak bagi Allah tu dah. Tepat takluk Allah dah. Tepat takluk Allah tu. Tepat takluk duduk mana? Tepat sakut Allah tu duduk mana? Mahzul. Tak nampak. Kena hazah lagi. Dan mahzul kena kedih. Kedihnya. Jaiyan. Jaiyan. Boleh hak tusa ya ke? Hak lain pun boleh ke? Gapotik nak terah jadi banyak sikit ha?
Ja'ian lepas tu. Ha? Kainan. Oh tu tak sadar lepas tu. Jarian, apa lagi? Maudu'an, mabniyan. Ha, lu banyak karo. Dekalah dah tu khabar, itu dah. Tak ada kainan tu hak tu, ayat raya digapo kainan ataupun jaian tu. Khabayakun. Ya, Allah tak lu situ dah. Tak lu tempat tempat tak lu Allah tu khabar dah. Bukan Allah tu khabar yang kata gitu. Kecek lagu tu, kecek tak boleh bermudah-mudah tu boleh lah. Hak hakikat semuti tu tepat takluk dia tu lah khabarnya. Tak itu ke? Tu tak ada apa lebih kurang. Tu bahawa adalah madinya, madi bagi bak yang ketiga ni, madi hak mana? Ha, yang kena kira pula situ, madi hak mana? Kau dulu ala arba'ati ahrufin, bahawa adalah pemadinya ayyakuna madihi ayyakuna al-fi'lul madiyu lahu, bahawa adalah pemadi baginya bagi bak yang ketiga ni, pemadi dia tu ja'iyan, datanglah ia pemadi tersebut, datang ala arba'ati ahrufin, datang di atas empat huruf, datang atas empat huruf. Ha, soalannya PMRD mana hok mari pak huruf? Karena PMRD ni boleh tasrif pak Allah. Ya PMRD so ya hok dah tak pak huruf. Lain pada tu lebih belaka. Ketiga mana? Kita kata kena pak Allah. Fa'ala fa'ala fa'alu fa'ala semua PMRD belakang ni, semua ni sampai akhir, sampai 14, semua ni katakan PMRD lagi bak tu belakang. Tapi PMRD mana empat huruf? PMRD ni gempah. PMRD ni lebih. PMRD ni oh lebih. PMRD mana? Hak ning pun syarat yang dikait pada semua hak kita ngaji lepas tu. Tapi tak ada royak lagi bawa nak ayat ni. Ayyakuna madihi, madi mana? Jadi madihi al-mufradi al-mufradu al-muzakkaru al-ghaibu. Madi hok muprak muzakkar ghaib. Dia panggil. Muprak ni so, muzakkar ni jatuh, ghaib ni tidak depan. Tidak, kita tak kecek dengan dia. Seperti doroba adalah doroba. Doroba sendiri tu madi hok muprak, hok muzakkar, hok ghaib. Kalau hok mu hok mu hok musanna, hok dua kena fa'ala doroba. Ha gitu. Kalau hok jamak dorobu, ha gitu. Kalau hok muannas kena fa'alat. Napa dak? Kalau hok mukhatab kena fa'alta, fa'alta. Kalau mukhatabah fa'alti. Faham? Lama orang kira-kira-kira. Oh, hok pesing empat hurufnya ataupun tiga huruf sebelum ni nya, hok pesing hok muprak. Hok PMRD ketika muprak, tasrif ketika muprak. So, lepas tu muzakkar, lepas tu ghaib. Apalah we nampak gitu dulu lebih kurang. Bahawa adalah PMRD ketika muprak muzakkar ghaib tu ja'iyan ala arba'ati ahrufin, datang di atas empat huruf. Empat huruf arba'ati mudhaf ahrufin mudhaf fi ilai. Habis kat tu arba'ati tu majrur bagi Allah. Arba'ati mudhaf ahrufin mudhaf fi ilai. Idza fa belaka, idza fa mana pun kita royak dah dulu. Bi ziyadatil alif bainal fa'i wal aini. Ha, we dapat sekat tu, dah dapat tu. Han keadaan
empat huruf tu. Han keadaan arba'ati arufin tu. Ha, takdir lagu tu isyarat ke apa? Isyarat ke apa, Ding? Takdir isyarat lagu apa? Han keadaan empat huruf tu. Takdir lagu tu isyarat kata kena. Eh? Nah, boleh tak nah? Isyarat kata kena. Han keadaan empat huruf tu. Biziadati. Takdir kata han keadaan tu isyarat kata. Ha? Tak lo masuk noh. Di. Ding apa ha? Tak lo had. Kalau tak lo masuk tak lo had. Ah, tak sampai ke tempat nak lagi. Dia dia kata tak lom masuk. Ha ni hok ni Anas kata tak lom masuk. Dia kata tak lohan. Pening belaka tu. Ha, soal lagi nak ibarat kena. Ha, Ming boleh tak? Kop. Mung ni nak pergi plek lalu. Oh, nak pergi plek dak orang lalu. Boleh ikhrak lagu tu. Tapi kali kata dah tak ni. Han keadaan. Isyarat dah nak buat han. Nak pergi ke khobar lagi. Tapi nak kecek lagu tu isyarat kata apa? Han kata empat huruf tu. Dia buat khobar lagi. Boleh juga. Tahu dah ngaji lepas mari tu. Eh? Ah. Jadi ba ni era jadi apa? Maknanya biziadati ni tepat nak kira lihur ni pula. Takut kita nak gigot lain. Tepat takluk ba ni duk mana? Ha tu. Han ka dapat huruf tu. Tepat takluk ba tu duk mana? Ha? Mahzub. Sebab tu anah tu takluk mahzub tu. Takluk kepada mutalak yang mahzub. Takdirnya? Ha? Ha? Apa? Han ke ada empat huruf tu? Tengok molek ni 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 sahib dia. Hasilatan. Ha, biar dia semakalah dengan sahib dia muannas tu. Hasilatan ataupun mutalabbisatan. Boleh kata belaka. Ataupun kainatan. Era biziadati. Jadi han, han pada apa? Pada arbaati. Ni orang panggil sahibul han dekat sini. Ni sahib dia tua. Maka sahib han ni tengok kalau sahib han muannas ya kena muannas gaklah han tu. Ja'at hindun raqibatan. Ja'a zaidun raqiban. Ja'a hindun, ja'at hindun raqibatan. Han ke dapat huruf tu. Allah mahu hidup kia nahu pula dah. Sahaja nak habis masa. Kalau dengan jalan kelar kak. Nanti nak bunyi kering gitu. Nak uti. Han ke dapat huruf tu. Hasil ia mutalabbisatan. Bersepakai ia multa mutalabbisatan. Ataupun multabisatan. Ada juga. Tak ada lagi tu. Ikutlah. Kainatan. Ikut. Pak huruf tu hasillah ia, terjadilah ia, timbullah ia. Biziadati dengan sebab
ditambah alhamzah bi ziyadatin alifi. Dah. Gitu tak? Bain al-fa'i wal-aini. Dah gitu tak? Dah. Al-alifi bain al-fa'i wal-aini. Bo tu bo sababiyah. Boleh? Biziyati bisababi ziyadati. Dengan sebab ditambah. Jadi hasil empat huruf itu ha, wahan. Kalau nak wahan pada arba'ati pun so, wahan pada madihi itu pun boleh. Nak wak khobar bagi kak yakun yang kedua pun boleh. Tapi hok ming saat ini wak khobar ke apa? Khobar apa kata? Dia mau kata yang ni? Khobar apa ming? Khobar apa telah masuk? Eh? Saat ini dia mau takde khobar saat ini eh? Jadi khobar apa? Khobar apa? Bagi kanan ni. Ah, kena. Kena dia. Tu habis itu. Jadi hasil mari ni kira-kira hasil mari empat huruf tu fa'ala ni tengok ah. Hasil dia ni, empat huruf ni dengan sebab ditambah akan alif. Al-alifi. Dengan ditambah akan alif. Ataupun idhafah ziyadah kepada al-alifi. Min idhafati apa? Min idhafati. Ajar Nabi Masa tengok ni. Min idhafatil masdari. Ilan. Naibil fa'in. Tak apa. Atau min idhafatis sifati lil mausub. Kalau min idhafatis sifati lil mausub ay bil alifi zaidati. Zaidah tu sebenarnya mazidati sini. Dia kena zaid dengan mana mazid dah. Jadi hasil dengan sebab alih. Alih yang ditambah akan dia. Akan alih tu. Tambah antara in pe antara fa fa dal in pe fa dan in boleh tu boleh kata gitu atau dengan sebab ditambah akan alif ditambah bainan boleh takluk pada ziyadah ditambah antara fa fa'il fa'li. Habis masa lagi eh? Wal aini ainil fa'li alila tu alila ganti daripada mudhafu ila ataupun alila li adzihni yani al fa al ma'luma inda sarfiyin dah dah. Popa eh bukan popa si hada popa eh ulama surah ya maklum kot tu dah bila sebut alfa jadi tambah alif antara popa dan in fa tambah mari ha ni alif ni alif zaidah
Asalnya fa'ala, lepas tu ambil alih seekor. Jadi fa'ala. Jadi pak lah. Hak asal tiga, tambah asal lagi pak. Waktu dia caca sini. Fa'ala. Fa'ilu mufa'alatan. Nampak tu dah? Boleh. Kalau gitu bila kira lagi, nak kira juga, nak biar bimasa. Alih ni bukan tambah alih, alih tu je nama je. Nak tambah musamma dia. Biyadil alifi ay musammaha. Tue namo tu. Tamu hok ning. Ning musamma. Alih ni namo ya. Kacai mai. Tu. Eh boleh singgoti masa habis dah. Kalau tak bunyi krem pun nak tubik dulu dah. Sebab masa habis. Ya, ustaz kata. So, ya. Eh, dah tak cek kan lagi. Tak cek baru start nak tubik dah. Sebab saya habis. Kalau kira kelah kita ni nak uti masa mana, ikut kita lah. Sebab tak ada kita, kita bukan nak mengisai nama, nak ambil duit gaji. Sebab tu nak mari piano pun ikut ku. Haa, gitu lah. Tengah kena, mamak tak mari lagi. Kok ku, aku bukan orang mesin nama, nak terima duit aja. Kena tak sudah lagi. Kok ku. Aku tak kena nanti piang orang hidup. Sebenarnya, ngajar ponok ni lah, sedap sekali ya. Ya bebas, ya rasa puas hati. Ikhlas, keikhlasan dia penuh-penuh ya. Ya mari kerana Allah. Berhenti pun kerana Allah. Mari pun kerana Allah. Berhenti pun kerana Allah. Tuhan yang balas duit gajinya. Allah Ta'ala yang upah. Kalau tak mari, tak boleh balas eh. Itu bukan kru bancuk dah. Orang yang Jepun nak ni, walaupun nampak bebas pun ya. Sebagai kru, kru lukcang gitu ya. Bukan kru bancuk, supaya kru Mokolosia tu dah. Mokolosia ni, kalau tak mari pun duit boleh gitu. Orang yang Jepun nak, kalau tak ngajak, tak boleh lah gitu. Kalau ngajak semua sebab nak terima balasan daripada Allah Ta'ala sentiasa. Pelak juga orang ngaji ni. Orang ngajar pun boleh. Upah. Orang ngaji pun boleh upah. Upah suku-suku. Orang sanga pun tu habis upah juga. Pelan. Masya Allah semua. Masya Allah. Orang tolong pun. Dah, insyaAllah. Habis kat tu. Kemudian kata minggu depan pula wa bina uhulin musyarakati. Nak mula dengan huraya tu insyaAllah. Ahla sisi tu sikit. Wa bina uhulin musyarakati. Baina lisnain. Baina lisnain. Baina lisnain. Yang baca baina lisnain. Baina lisnain. Ghaliban. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wasallam. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa'u kun billa yakhsha wa 'amalin la yurfa'u wa ilayhi yusajjab nusulka 'uluman nafi'a rizqan tayyiban wa rizqan. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Allahumma salli 'ala